persatuan. Kita masing-masing. Jadi orang buat kat orang lain tak apa, asal aku tak kena. Satu kisah klasik ataupun dongeng orang Arab. Satu kisah klasik dongeng orang Arab seolah-olah nak gambarkan betapa apabila kita tidak ada kesatuan, bahkan kita akan dimudah untuk dimanipulasikan. Cerita ini disampaikan oleh almarhum Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Antara kisah ini ialah dalam sebuah taman. Dalam sebuah taman ini terlalu banyak pohon kayu, kebun besar, pohon kayu banyak. Ada pohon kayu besar, ada sederhana, ada hak kecil, ada hak lain. Pohon kayu ni sama-sama mereka bersukaria dan seronok antara satu sama lain, bermain beribu-beribu. Dalam keadaan bermain beribu-beribu ini dengan seronok, tiba-tiba sudah lama dah macam tu, tiba-tiba jatuh dalam kebun tersebut mata kapak yang begitu tajam. Mata kapak satu, mata kapak yang tajam, berkilat tajam. Jatuh dalam kebun tersebut. Bila jatuh dalam kebun tersebut, makanya dah jatuh ni, semua pohon kayu merasa sedih, merasa takut, merasa bimbang, dan masing-masing berkata, Hamidah kita hancur, Hamidah kita akan kena tebak. Semua menangis, semua sedih, semua menginsafi apa yang berlaku. Dalam keadaan buntu seperti ini, mereka menghadap kepada sepohon yang paling tua. Kerana pohon tua ni banyak pengalaman. Ada pohon satu, pohon tua. Lalu mereka semua datang kepada pohon tua. Bila datang kepada pohon tua ini, mereka bercakap dengan pohon tua tersebut. Apa yang dia cakap? Mereka kata, dia laporkan mata kapak tajam jatuh dalam kebun ni, pasti kita semua akan kena tebak. Maka pohon tua yang penuh dengan pengalaman dan tajribatul hayah, pengalaman hidup yang panjang, berkata, wahai anak cucuku, jangan kamu takut, jangan kamu tangis, jangan kamu sedih, tak apa-apa, jangan kamu rasa bimbang, jangan. Sesungguhnya mata kapak tersebut tidak akan berfungsi kecuali sebahagian daripada kamu memberi dahannya untuk dijadikan ulu kapak. Ketika itulah kapak baru berfungsi. Maknanya tuan-tuan, kebanyakan apa yang berlaku kepada umat Islam adalah kerana sebahagian daripada umat Islam lalai, akhirnya bersekongkol, yang menyebabkan mereka dapat meratap umat Islam sendiri. Bacalah sejarah seperti kejatuhan kerajaan Abbasiyah di kota Baghdad pada tahun 656 Hijrah. Siapakah yang menyebabnya? Bacalah sejarah kejatuhan kerajaan-kerajaan Islam, termasuk yang terakhir kerajaan Osmaniyah 1924 di Turki, Istanbul atau Istanbul. Maka dengan melihat kepada sejarah, kita akan dapati bahawa inilah cabaran umat Islam. Keduanya tuan-tuan, apabila umat Islam mutakhir ini telah dikenakan dengan dua penyakit yang parah, yang Rasulullah SAW bersabda dengan maksud al-wahan. Sahabat bertanya, apa itu al-wahan? Maka Rasulullah SAW menyatakan, hubbud dunya wa karahiyatul maut, cintakan kepada dunia dan benci serta takutkan kepada kematian. Bila dua ini bertapak dalam jiwa dan sanubari manusia, maka sudah pasti untuk melaksanakan agenda kebaikan, bahkan untuk derma fi sabilillah,
sikit pun masuk masjid sekadar 10-15 ringgit pun mungkin kita akan rasa sukar. Tetapi inilah yang sepatutnya kita insafinya, tuan-tuan. Yang ketiga, yang keempat, antara perkara yang cukup penting ialah apabila kita tengok umat Islam mutakhir ini menjarakkan daripada agama. Bila menjarakkan daripada agama, maka di sana hubungan dengan Allah lemah. Bila hablum minallah lemah, maka akan diganti wajib yang kosong itu dengan hablum minasyaitan. Bila syaitan dia akan cuba untuk yufarriquna bainal mar'i wa zawjihi, dia akan memisahkan antara seseorang dengan isterinya, dengan akan orangnya, dengan sahabat-sahabatnya. Akhirnya kita bersifat hanyalah individualistik atau ananiyah, yang akhirnya yang penting hal kita masing-masing, nafsi-nafsi. Tidak ada lagi rasa ihsan dan kasih sayang kepada sahabat-sahabat kita. Justru tuan-tuan, marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah. Kita menginsafi apa yang berlaku untuk kita tekad menjadi hamba Allah yang saleh dan saleh. Nak jadi manusia yang benar-benar cintakan agamanya, cintakan kepada kebaikan. Tuan-tuan, saya terbaca dalam satu kenyataan oleh seorang ulama yang zaman dahulu, katanya sebagai penutup, beliau berkata, sesiapa yang cintakan kepada agama, melaksanakan perintah agama, maka Allah akan bagi kepadanya agama akhiratnya dan dunianya. Tetapi sebaliknya, sesiapa yang tidak cinta kepada agama, bahkan cinta kepada dunia, maka Allah tidak bagi kepadanya agamanya, dan Allah tidak cukupkan dunianya, dan lebih parah lagi, musuh-musuh akan masuk ke negaranya dan menguasainya. Kata-kata yang terakhir itu mengejutkan. Katanya, musuh-musuh akan masuk ke negaranya dan akan menguasainya. Semoga Allah beri kepada kita kefahaman yang baik. Sekali itulah yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas bahasa yang saya gunakan kurang sesuai, dan masalah buku ada jual di belakang sana. Banyak isu-isu yang kita bincangkan satu persatu. Mudah-mudahan Allah memberi kefahaman kepada kita semua. Dan insyaAllah sebagaimana yang saya katakan, selepas daripada salat Jumaat nanti kita salat baik jenazah al-marhum Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Badi. Akhir kalam, mari sama-sama kita sedekahkan Fatihah kepadanya, kepada sahabat-sahabat kita, kepada syuhada, kepada yang mati syahid di lahad itu dan sebagainya, dan kepada umat Islam, ibu bapa kita yang telah pergi meninggalkan kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya qadiyal hajat wa ya alim al khafiyat wa ya mujib ad da'wat, istajib lana du'ana wa haqqi fika raja'ana. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa zakarina wa insana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi 'ala al-iman wa man tawaffaytahu minna fa tawaffi 'ala al-islam. Allahumma inna na'udzu bika min jahdi al-bala' wa min ash-shaqa'i wa su'i al-qada' wa shamati al-a'da'. Allahumma inna na'udzu bika min al-fitani ma zahara minha wa ma batan. Allahumma inna na'udzu bika min sharri hasidin idza hasad, wa min sharri naffasati fil 'uqad, wa min sharri ghasidin idza waqab, wa min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Ya أكرمين أكرمنا ولا تهنا وعدنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا وآسرنا ولا تبصر علينا وأهدنا وطعنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.